bintang di langit kini menghilang, meraba aku dalam kelam. 50% myself, 50% my ex-wife. Masya Allah. Sedetik wajahku fakhr. Nazi, Hitler. What they call Hitler? Fakhr, right? Terima kasihku ucapkan. Not at all. You said that you want to work in Malaysia. So, inshallah. After graduation. When you will be graduated? Inshallah, 2012. So 2 years more. Yes. Okay. So you are in fourth year. Correct. Empat. Rusak sih, masya Allah. Bila kahwin? Oh, isteri ada kat sini? Tak, kat Malaysia. Kenapa tak bawa kat sini? Ya, biasa ni. Malaysia. Malaysia? Tak, tak. Johor. Rajin atas sudah. Which is that? Yeah. Gaza is a country. Yeah, I'm going to do. No. Harasho. Yeah, I'm going to do. Oh. Gide? Gide would it? Hey, I like to say Selamat tinggal. Come again? Selamat tinggal. It means that Dania. Oh, goodbye, goodbye. Goodbye. Thank you.